Hei Prabu, kira-kira itu. Hei, tak mau dia ya. Hei, lu masa ini kita juga lah, lupa gak kita mau nakalan. Ya, ini gak dia maksud. Hey!
Oh.
ইস্তা হয়েছে দেন এই পৃথিবী ক্ষমা করুন এটা
tenaga ibunya. Dah! সেই অভিযানের সকল
Yeah.
Oh, come here, friend of God!
Okay.